Bismillahirrahmanirrahim. Bila waktu sekarang menunjukkan tepat jam 10.48 minit pagi. Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat, salam sejahtera, salam awal bismillah, salam Perak Darul Rizwan dan juga salam Malaysia Madani. Yalah, selamat pagi diucapkan kepada anda tuan-tuan dan puan-puan. Selamat pagi juga diucapkan kepada Pak Long, apam balik kita. Selamat pagi diucapkan kepada kru-kru bertugas catering pada pagi ini. Selamat pagi juga diucapkan kepada anda yang baru saja hadir bersama-sama dengan kami di ruang udara ketika ini di Majlis Ulamatul Urus kedua pasangan mempelai yang diraikan pada hari ini. Apapun, selamat menjamu selera kepada anda tuan-tuan dan puan-puan yang masih lagi bersama-sama ataupun masih ataupun baru saja sampai. Kalau ada menu bersarapan pagi, boleh maklumkan kepada DJ. Bolehlah DJ wawarkan kepada tetamu-tetamu ataupun ahli keluarga yang hadir untuk menikmati juara hidangan bersarapan pagi. Alahlan wa sahlan wa in kunta jita bihadzal hadisi tadlubu bihi malan jama'na laka min amrina hatta takuna aksarona malan. Bila terlebih dahulu, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada sahibul bait dan pihak tuan rumah kita hari ini. Yang dikenali sebagai Encik Hadi kita, Pakcik Hadi. Tapi namanya Encik Muhammad Rom bin Abdullah dan juga Puan Rosnani binti Hamzah yang dikenali sebagai Cik Ani kita. Dan juga seisi keluarga yang kiranya sudi mengundang saya daripada Melaka untuk bersama-sama menjayakan majlis putera-puteri beliau. Dan saya DJ bertugas hari ini, DJ Mat Rizki daripada Blue Wave Sound System daripada Masjid Tanah Melaka, untuk bersama-sama menjayakan majlis putera-puteri beliau. Dan di antaranya putera Syaril Nizam bin Muhammad Rom dan bersama pasangan pilihan hatinya Puteri Nurul Huda binti Abdul Rahman. Nasib baik saya tak sebut bin dekat kad kahwin ni, dia tulis bin. Tak apa. Bila pada hari ini Sabtu, edisi 10 Februari 2024 bertempat di Dewan Semai Bakti Felda Gunung Besau 3 35600 Sungai Perak Darul Rizwan. Bila tuan-tuan dan puan, sebelum tu saya DJ bertugas ingin mengucapkan selamat pengantin baru kepada Raja Sehari kita. Dan kami mendoakan kepada anda berdua kekal buat selamanya. Jadi bukankah kata adat, anak lelaki untungnya dicari-cari, anak perempuan untungnya dinanti-nantikan. Jadi kini kalau kecil telah pun besar, kalau mengaji telah pun tamat, kalau belayar telah pun kembali, maka tibalah masanya hari ini untuk berumah tangga. Sirih bermadah pinang dibelah, adat kemarin dibenih rapi. Jadi merisik sudah, bertunang pun sudah, majlis kahwinnya kini dinanti. Bila kepada para tetamu dan para jemputan yang baru sampai, selamat datang diucapkan. Apapun, kita persilakan masuk di balai penghadapan untuk bersama-sama kita menikmati juara pada hari ini. Dan juga bersama-sama kita merealisasikan yang ini rumahku syurga ku untuk pasangan Raja Sehari kita. Okey, sebelum tu saya nak tanya abang yang yang berada di belah sana, boleh dengar tak bang suara saya jelas? Alhamdulillah jelas. Dan di dalam dewan saya ada letakkan dua speaker. Di luar dewan satu speaker saja di sebelah kiri. Jikalau di luar tak berapa dengar ataupun slow sangat suara saya, boleh maklumkan. Kita akan naikkan volume sikit. Sebelum apa-apa, sebelum kita meneruskan majlis kita sehingga selesai, saya nak semua dengarlah. Celoteh-celoteh saya. Orang kata mai daripada Melaka ni kan. Assalamualaikum tuan. Okey, apapun kita persilakan masuk di balai penghadapan untuk bersama-sama kita menikmati juara pada hari ini dan juga bersama-sama kita merealisasikan yang ini rumahku syurga ku untuk pasangan Raja Sehari kita. Inilah tuan-tuan dan puan-puan, 10.52 minit pagi. Sekali lagi saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada sahibul bait yang ini pihak tuan rumah kita hari ini, iaitu Encik Muhammad Rom bin Abdullah dan juga isteri yang ini Puan Rosnani binti Hamzah. Dan juga sisi keluarga, sebab izinkan saya buat bising hari ini. InsyaAllah hingga jam 4 petang nanti. Okey, sambil-sambil anda menikmati juara hidangan ataupun kru-kru bertugas sedang menyiapkan juara-juara majlis perkahwinan kita pada pagi ini, pada hari ini. Sambil-sambil itu kita berhiburlah seketika bersama lagu-lagu versi Islamik untuk sesi pagi ini. Lagu-lagu berkenaan dengan majlis perkahwinan dan juga lagu-lagu pengantin yang kita raikan pada hari ini, insyaAllah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bila waktu saya menunjukkan tepat jam 11.40 minit pagi. Jadi dengan penuh kesyukuran kehadrat ilahi, sejabat bunga mawar, setepak bunga sirih, semekar senyuman seindah pandangan. Bila tuan-tuan dan puan, anda sekarang berada di majlis perkahwinan Raja Sahari dan di antaranya putra Syaril Nizam bin Muhammad Rom dan bersama pasangan pilihan hatinya putri Nurul Huda binti Abdul Rahman. Bila pada hari ini Sabtu edisi 10 Februari 2024 bertempat di Dewan Semai Bakti Felda Gunung Besaut 3 35600 Sungai Perak Darul Rizwan. Jadi masuk ke kota di waktu malam terbau harum bunga dahliah. Jadi bismillah kata pembuka kalam, Assalamualaikum Majlis Mulia. Jadi tersenyum puas tanda kesyukuran rahmat di pohon mengiringi perjuangan. Jadi terima kasih atas kesudiannya menjadikan majlis penuh kesyukuran. Bila sekali lagi jam di tangan saya menunjukkan tepat jam 11.41 minit pagi. Dan terlebih dahulu saya ingin memperkenalkan diri saya. Jadi saya DJ Mat Rizky daripada Blue Wave Sound System yang datangnya daripada Masjid Tanah Melaka yang akan menemani tuan-tuan dan puan-puan insya-Allah hingga jam 4 petang nanti. Bila beras kunyit kami taburi air mawar di renjis wangi, jadi kami datang setulus hati. Terima kasih kerana datang meraih. Jadi pucuk pau silang permatang, anak sepat di dalam padi. Dari jauh tuan-puan datang ya bagi menjadikan majlis yang diraih. Jadi tak lupa juga kepada tim-tim kenderaan ataupun catering yang datang dia daripada Madida Catering and Boutique yang bertungkus lumus daripada pagi ataupun semalam bagi memastikan semua persiapan untuk majlis kita pada hari ini berjalan dengan lebih lancar dan semoga dapat melayan tetamu-tetamu dengan penuh keceriaan dan senyuman yang berseri-seri. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, jadi sebelum saya berbicara dengan lebih panjang dan lebar lagi, ingin saya memberi afdal kepada pihak tuan rumah dan kedua mempelai yang diraikan pada hari ini. Jadi Allah ya Tuhan kami, dari setinggi dan seluas kasih sayangmu kepada pengantin suami dan isteri, jadi berkatilah majlis ini yang diadakan dengan keberkatan dari awal hingga pengakhirnya. Jadi sesungguhnya pertemuan ini adalah dengan izinmu, mudah-mudahan perkongsian hidup yang dibina berkekalan hingga ke akhir usia. Dan beruntunglah kedua-duanya dalam kehidupan di dunia ataupun lebih-lebih lagi di akhirat kelak insya-Allah. Okey, tanam pinang rapat-rapat, biar senang puyuh berlari, agama dijunjung, kasih diikat, kekal bahagia suami dan isteri. Jadi tuan-tuan, sama-samalah kita mendoakan agar pasangan yang kita raikan pada hari ini semoga hidup dalam keadaan yang harmoni dan bahagia sepanjang hayat mereka. Yalah tuan-tuan, ya, kadang-kadang Allah nak uji kita senang saja ya. Dia hilangkan sekejap matahari, kemudian dia datangkan pula guruh dan kilat ni. Ha, jadi puas kita mencari di mana matahari ya. Ha, rupa-rupanya Allah hadiahkan kita pula dengan pelangi yang indah. Okey, sambil-sambil anda menikmati jodoh hidangan, kita berhibur seketika bersama Ria Risti Fauzi, lagu lama yang diviralkan kembali. Kau benar sayang padaku, dan kalau kau benar cinta. Bismillahirrahmanirrahim. Bila waktu sekarang menunjukkan tepat jam 11.52 minit pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi diucapkan kepada anda tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat yang baru saja hadir ya bersama-sama dengan kami di ruang udara ketika ini di Majlis Wali Matang Urus kedua pasangan mempelai yang diraikan pada hari ini, iaitu putra Syaril Nizam bin Muhammad Rom dan bersama pasangan pilihan hatinya putri Nurul Huda binti Abdul Rahman. Bila tuan-tuan dan puan-puan, hari ini Sabtu edisi 10 Februari 2024 bertempat di Dewan Semai Bakti Felda Gunung Besaut 3 35600 Sungai Perak Darul Rizwan. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, selain kita berhibur bersama dengan lagu-lagu yang bakal saya putarkan, selain itu kita ada segmen, beberapa segmen yang saya akan kongsikan kepada anda. Iaitu segmen yang pertama, kita ada bukakan segmen ucapan melalui WhatsApp, di mana kiranya anda ada ucapan yang nak disampaikan kepada pasangan mempelai, bolehlah hantar terus ke kiriman melalui WhatsApp di talian 017-200-1426. Okey, saya letakkan nombor telefon bimbit saya di hadapan konti. Sekiranya anda ada ucapan yang nak disampaikan kepada pengantin ataupun pihak tuan rumah kita, boleh hantarkan kiriman melalui WhatsApp ni di talian 017-200-1426. Baiklah, syarat nak berikan ucapan melalui WhatsApp ni, syarat dia yang pertama sekali, anda perlu ambil nombor saya, savekan nombor telefon bimbit saya, typekan Mat Rizky saja. Yang nombor dua, anda perlu bagi salam lah, contoh-contoh dia, saya berikan contoh-contoh macam mana cara nak berikan kiriman ucapan melalui WhatsApp.
Okey, yang pertama, yang pertama-tama sekali anda bagi salam dululah. Assalamualaikum abang DJ ataupun assalamualaikum DJ. Saya Encik Rauf yang datangnya daripada Felda Gunung Bersaut juga. Lepas tu anda perlu kenalkan apa hubungan anda bersama dengan pasangan mempelai. Okey, saya tahu ramai yang sedang mencari-cari tempat cuci tangan kan. Okey, tempat cuci tangan kita sediakan di luar eh. Di tepi longkang tu kita ada letak satu plus lah bekas untuk anda cuci tangan. Okey, kita sambung semula segmen ucapan melalui WhatsApp. Di mana anda perlu hantarkan kiriman tu di talian 017-200-1426. Cara-cara dia macam mana? Yang pertama sekali anda perlu bagi salam dulu. Assalamualaikum DJ. Nah, berikan nama anda, contoh Encik Wahab tadi kan. Assalamualaikum, saya Encik Wahab. Daripada Sungkai juga, daripada Felda Gunung Bersaut. Hubungan saya bersama dengan pihak tuan rumah ni rakan, rakan sekampung. Selepas tu berikan ucapan ringkas anda. Saya nak ucapkan selamat pantin baru kepada Syaril Nizam dan juga Nurul Huda. Semoga kekal ke anak cucu dan selamat menerima menantulah. Diucapkan kepada Encik Muhammad Rom yang dikenali sebagai Encik Hadi kita kan, dan juga Puan Rusnani kita. Dan dalam ucapan tu selitkanlah sedikit nasihat kan. Pengantin-pengantin, contoh-contoh dia lah. Hidup dalam rumah tangga ni perlu banyak sabar kan. Sedangkan lidah lagi tergigit, ini kan pula suami isteri. Okey, hantarkan terus kiriman ucapan melalui WhatsApp tu di talian 017-200-1426. Jadi saya kongsikan nombor telefon bimbit saya di hadapan konti DJ saya. Bolehlah daripada masa ke semasa salinkan ataupun tuliskan ucapan melalui WhatsApp. Ucapan ringkas saja. Tak kira lah anda nak sampaikan kepada siapa ke, pengantin ke, tuan rumah ke kan, ataupun nak sampaikan kepada tetamu-tetamu yang sedang makan ni kan, ataupun nak beritahu selamat menjamu selera semua. Boleh hantarkan ucapan melalui WhatsApp ni di talian sekali lagi 017-200-1426. Bila tuan-tuan dan puan-puan, seterusnya segmen saya yang seterusnya, sepatutnya kita ada dua segmen eh. Segmen saya yang kedua, kita akan bukakan beberapa sesi soal jawab agama dan juga segmen teka-teki. Kiranya ada hadiah kejap lagi, kan saya tanyakan tuan rumah kita. Kalau ada hadiah, kita akan bukakan sesi soal jawab agama dan juga segmen teka-teki. Jadi siapa yang kira-kira ada jawapan dia, datang kat konti DJ di sebelah saya ni, berikan nama anda dan terus berikan jawapan. Kejap lagi saya cuba carikan hadiah. Lupa nak tanya tuan rumah man tadi kan. Sebenarnya segmen-segmen yang saya kongsikan kepada anda ni sebenarnya adalah bagi mencerahkan lagi suasana majlis kita pada hari ini kan. Kita nak ada berinteraksi lah sedikit dengan tetamu-tetamu yang hadir ni. Kita nak tahu daripada mana anda semua ni kan. Dan untuk makluman anda semua, saya DJ bertugas hari ini, DJ Mat Rizky, datangnya daripada Masjid Tanah Melaka eh. Semalam saya dah sampai dan insyaAllah saya akan menemani anda sehingga jam 4 petang nanti insyaAllah. Jadi kepada tetamu-tetamu yang baru saja hadir, baru sampai, selamat datang diucapkan. Apapun, kita persilakan masuk di balai penghadapan untuk bersama-sama kita menikmati juara pada hari ini. Dan juga bersama-sama kita merealisasikan yang di rumahku syurga untuk pasangan raja sehari kita.